Hopefully kita akan try to regain back the memory, okay? Alright, so dah pukul 11.11 tanpa membuang masa, kita buka dulu kelas kita bagi yang Islam dengan umur kita Al-Fatihah. Okay, apa khabar semua? Lama kita tak bersiaran secara langsung kan? Alright. Okay, so hari ni we are going to start a new topic. Okay, so hopefully semua dalam keadaan yang sihat-sihat eh. Tak ada demam dan sebagainya. So hopefully masih ceria untuk meneruskan semester ini. Okay, anak-anak semua. So hari ni kita akan pergi kepada tajuk which is Children's Growth Standard. But before that, I would like to recap some of the lecture previously that we have done it asynchronous. Okay. So masa saya bagi lecture, if you happen to be have something to wonder ataupun tak faham, just unmute the microphone and ask me the questions. Dan kalau rasa segan-segan, boleh je tulis dalam ruangan chat, okay? So dalam lecture satu, okay, saya recap some of the lecture. Saya tak pergi semula. So some recap of the lecture one. So we have learned on the basic principles. Why do we need to do a community need assessment? You have learned the trigger factors. There are 5 trigger factors that you need to conduct a community need assessment. Betul tak kelas? Ada 5 faktor kenapa kita kena buat sesuatu community need assessment. Antara yang pertama apa kelas? Ya, itu memang sunyi sepi, itu memang saya raikan, memang selalu macam tu. Okey, tak apa, jangan risau. Biar saya bagi jawapan. Okey. So jawapan dia adalah lecture note. Antaranya adalah because there's a mandate from the government, from the state, okay? Then ada lagi beberapa. So you have to remember what are the factors that trigger for you to have a community need assessment. Dan antara salah satu faktor dia yang trigger, yang merangsang untuk membuat community need assessment adalah kita ada funding. Kalau tak ada duit, tak ada bantuan nak buat community pun susah, nak buat community assessment pun sudah susah, okay? So you have to know kenapa kita kena buat sesuatu community need assessment ini. Okay, kemudian yang kedua adalah apakah langkah-langkah penting yang perlu untuk membuat sesuatu community need assessment ataupun community nutrition project ini. Pertama, first of all, langkah pertama is apa kelas? To define the nutritional problem. So that's why in all your community project team, you have to justify why did you select the selected team. Kenapa you pilih sesuatu team? For example, ada kumpulan yang buat breakfast, ada kumpulan yang buat sugary beverages consumption. Kenapa you pilih tajuk-tajuk berkenaan? So mesti you kena pertama define the nutritional problem. For example, yang buat breakfast, mungkin you kata di kalangan pelajar-pelajar universiti, statistik yang skip breakfast tinggi dalam 30%. Statistik dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia contohnya. So angka sebanyak 30% yang skip breakfast adalah angka yang merisaukan berdasarkan kajian Harris et al. Contohnya. Okay? Jadi langkah pertama, you have to define the nutritional problem. So step yang kedua, you have to set the parameters of the assessment. So what do you mean by set the parameters of assessment? Adalah Okay. So parameters ni adalah objective of the assessment. Apakah kenapa kita tengok kepada yang seterusnya, kedua. Okay, parameters of assessment ni yang perlu ada dalam you punya community project report. You kena define community you siapa, pelajar sekolah menengah ke, pelajar sekolah menengah di kalangan siapa yang you ambil. Kemudian pelajar universiti, siapa pelajar universiti yang terlibat, di kawasan mana, zone mana, kenapa you pilih pelajar-pelajar universiti tersebut. You have to define the community. Define the community, dalam lecture satu kita ada ceritakan what is the definition of a community, right?
ada four shared values of a community. Okay, four shared values of a community. You have to define the community you pilih. Purpose of assessment. Kenapa you pilih assessment? Kenapa you pilih nak buat assessment ataupun community di kawasan itu? Target population you. Lebih kurang sama macam define of the community. You kena ada goals, apa apa you punya goals dalam untuk menghasilkan program ni. Kenapa you, apakah goals dia? And then objective dia. And then apakah data-data yang you perlukan? So data yang you perlukan antaranya adalah KAP. Kemudian you perlukan juga data diet assessment. Okay, yang saya ada bagi tahu yang tujuh perkara penting yang you kena buat dalam community project. You have to look back at the community guidelines. Alright, so ni antara dua penting data yang you perlu adalah KAP sebelum dengan selepas program, and also diet assessment, whether it is a FFQ, whether it is a 24 hour record ataupun 24 hour recall dan sebagainya. Alright, so dalam lecture satu pun dia dah terangkan bagaimana you dah buat nutritional problem. So for example this, dia buat dia buat tentang apa ni, community assessment tentang heart disease. And then dia punya nutritional problem adalah dia kata woman does not realize, dia tak sedar pun yang mereka ada risiko yang lebih untuk mati disebabkan oleh CHD daripada daripada cancer. Dia ada lebih prone untuk penyakit heart disease berbanding dengan cancer. Mereka tak sedar pun. Then there are no data on knowledge and awareness tentang CHD risk factors. Jadi mereka nak buat di kalangan perempuan tentang kepentingan coronary heart disease, for example. So that is one of the nutritional problem. Okay guys, are you clear at this stage? Sini macam tak ada emoji lah dalam Google ni. Google Meet ke tak ada emoji. So just if you tend to have something to ask, just point out eh. Okay, now kita pergi kepada lecture 2. Okay, so hopefully bila saya tengok balik dalam you punya e-nutri compact lab, ramai yang dah buat, yang dah cari journal artikel yang relate dengan knowledge, yang relate dengan attitude and also dengan behavior. Alright, so knowledge, attitude and behavior you kena measure dalam community project juga. You nak tengok sama ada knowledge sesuatu target community tu berlaku tak improvement sebelum, okay, before and after. Okay, ada tak improvement? Kalau katakan before program, contohnya before program tentang knowledge, katakan tentang knowledge. Okay, tentang knowledge. So you buat program tentang breakfast. Ramai yang tak tahu bahawa contohnya soalan pertama, mengambil breakfast setiap hari amat penting untuk meningkatkan fokus di dalam pelajaran. So dia punya jawapan mestilah sama ada yes or no. Okay, dia punya response. So kalau sebelum program sebanyak yes, no ataupun, boleh saya tulis ni je. Soalan, okay, soalan pertama, breakfast penting contoh eh. Lepas tu respon dia yes, no ataupun not sure pun boleh juga. So katakan sebelum program yang jawab yes breakfast penting hanya seorang je, yang jawab no 29. So lepas program katakan you dah buat program tentang kepentingan breakfast, yang jawab breakfast penting dah berubah daripada yang seorang je jawab yes bahawa breakfast tu penting. Selepas program yang you buat tu, dia dapati 30 orang semua jawab yes, yang jawab no kosong. Maksudnya berlakulah improvement daripada segi knowledge respondent bila you dah buat program, sesuatu program. Okay, so biasanya untuk knowledge dia punya respon adalah yes, no ataupun not sure. Okay, so untuk attitude adalah dia mengukur motivation, beliefs, dia punya kepercayaan, subjective norm. Subjective norm ni adalah
peer acceptance. Dia fikir bagaimana orang sekeliling akan fikir kalau dia buat sesuatu perubahan attitude ini, and then self efficacy. So perkara ini adalah mengukur attitude, alright? So bila you tengok dalam questionnaire yang cari dalam artikel, you akan dapat tahu bagaimana untuk buat knowledge, bagaimana untuk buat attitude dan bagaimana untuk mengukur behavior. So attitude dengan behavior ni adalah lebih kurang, kalau attitude dia punya respon adalah biasanya strongly disagree, neutral, agree and strongly agree. Sama juga untuk behavior ataupun practice kita panggil, you boleh pilih sama ada you nak buat behavior ataupun practice. Kalau practice dia lebih kurang kepada dia punya practice. Biasanya sebelum you buat program breakfast, for example, dia kata I usually drink Milo at the morning. Macam so I usually drink Milo in the morning. So dia punya jawapan strongly disagree, neutral, agree and also strongly agree. Ataupun dia punya practice, I usually look at the nutrient labeling before buying a product, I usually look at the nutrient labeling each time before buying a product. Maksudnya saya selalu melihat label pemakanan sebelum saya membeli sesuatu produk makanan. Okay, strongly disagree, neutral, agree and strongly agree. So itu adalah dia punya respon. Okay, saya harap saya tak laju eh. Kalau laju, just kata doktor laju eh. Okay, jelas? Jelas ke kelas? Jelas doktor. Jelas. Alright. Doktor. Alright, okay. Okay, kita dah habis recap lecture 1 and lecture 2. So hopefully you dah nampak the gambaran untuk lecture 1, what is it about, lecture 2, what is it about and how it relates to your community project. Okay, now we're going to look at the our new topic children growth standard. So untuk children growth standard, kita ada 4, okay. Ini sekejap ya. Okay kelas, untuk children growth standard kita ada 4 indikator, which is pertama height for age ataupun length for age. Kenapa kita ada length ataupun height for age? Kelas, you can put down your answers dekat bawah tu, nanti I tengok. Okay, kenapa kita tak panggil height for age tapi kita masukkan juga length or height for age. Alright, so height for age ni dia biasanya diguna untuk tengok ketinggian tu sama. Ketinggian tu sesuai tak untuk umur kanak-kanak tersebut? Okay, sebab child development sangat critical at this stage untuk kanak-kanak, terutamanya bawah 5 tahun. Sebab ramai sebenarnya di kawasan developing countries, okay, termasuk Malaysia recently dalam 3 years back berlaku masalah stunting. Okay kelas, masalah apa? Stunting. Stunting ni dalam Malaysia kita panggil sebagai kebantutan. Ketinggian dia tak sama macam average ketinggian kanak-kanak ketika umur tersebut. Sepatutnya pada umur tersebut average dia kena tinggi itu, tetapi pada waktu umur dia begitu, tinggi dia tak sampai pada tahap berkenaan. So itu kita panggil sebagai stunting. So ramai kanak-kanak below 5 years old menghadapi masalah stunting, kebanyakan di kawasan developing country ataupun low income countries, ataupun negara-negara yang mengalami masalah masalah kebuluran dan sebagainya. Okey, apa beza stunting dengan wasting dan underweight? So stunting ni kadang-kadang berat badan dia nampak normal, tetapi sebenarnya dia menghadapi masalah shortness.
Ini ada disebabkan apa kelas? Disebabkan oleh prolonged undernutrition. Maksudnya undernutrition yang berlaku ataupun masalah kebuluran tu berpanjangan. Okey, ataupun kanak-kanak tersebut mengalami kesakitan yang berulang. Dia ada dua possibility, sama ada prolonged undernutrition, maksudnya dia memang ada masalah undernutrition, undernourish yang berpanjangan, ataupun repeated illness. So bila kita ukur height for age, didapati tinggi dia tak sama untuk average umur pada kanak-kanak tersebut. Tetapi sekiranya itu kalau tak cukup makanan, ada juga masalah bila berlaku terlebih tinggi. Okey, terlebih tinggi ni jarang sangat berlaku, tetapi kalau berlaku disebabkan oleh masalah endocrine disorder, adalah masalah hormon, gangguan hormon. Ini apa tu? Sekejap eh. Abaikanlah dia tak dapat masuk ke? Boleh tak kalau nak masuk tu pakai UMT? Alright? So senang. Kena patah balik mana ni? Okay kelas, so harap you boleh ingat eh apa height for age. Height for age, bila kita kata tinggi untuk umur, kalau tengok tinggi mesti nak ukur stunting. Ada masalah stunting ataupun tidak. Alright? So nanti kita akan tengok dengan lebih jelas macam mana nak ukur. Okay, weight for age, inilah berat untuk umur. Adakah berat dia sesuai dengan umur ketika itu? Umur kanak-kanak, okay? So ini memang kita fokus hanya untuk kanak-kanak. Jadi weight for age adalah untuk assess sama ada kanak-kanak itu underweight ataupun severely underweight. Dia hanya untuk ukur ada masalah underweight ataupun severely underweight. Tapi kalau you nak tengok sama ada dia overweight ataupun obese, you tak boleh guna weight for age. Okay? You akan guna apa kelas? You akan guna BMI for age. BMI adalah kita panggil sebagai apa istilah dia? It is a holistic one. Kalau dalam Arab kita panggil syubul, okay? Maksudnya dia merangkumi semua BMI for age. Tetapi untuk reflect kepada masalah di negara-negara miskin, kadang-kadang kita boleh guna weight for age untuk lebih tengok, assess sama ada dia underweight ataupun severely underweight. So tetapi ada kekurangan untuk weight for age sekiranya sekiranya kanak-kanak tersebut kita tak tahu umur dia. Kadang-kadang bila you pergi negara-negara negara-negara yang bermasalah, berlaku peperangan dan sebagainya, there's no well documented certificate for a children. Kadang-kadang umur kanak-kanak tu tak dapat ditentukan dengan tepat. Okey, contohnya berlaku refugee situation ke, pelarian dan sebagainya, kita tak tahu umur kanak-kanak tu secara tepat. So this is tak boleh kita nak rely sangat untuk weight for age. Okey, so kita nak guna apa kalau kita tak tahu age kanak-kanak tersebut? Kita nak guna apa kelas? Okey, nanti kita pergi ya. Kemudian lagi satu benda yang perkara yang penting. Kadang-kadang kanak-kanak tersebut dia mungkin it is important to know also that a child may be underweight either because of short length or thinness or both. Kadang-kadang dia underweight sebab dia berlaku masalah thinness ataupun dia memang ada masalah stunting juga. Okay, jadi kita kena hati-hati untuk weight for age. Dan kadang-kadang bila kita ukur weight for age, kita dapati dia tidak underweight, tapi kita rasa macam ada masalah je budak ni. Sebab nampak macam tak sihat, nampak macam kekurangan makanan. Kita boleh identify berdasarkan clinical assessment dan sebagainya. Kita dapati bila kita ukur weight for age dalam kategori normal, tapi kita tengok berdasarkan beberapa features clinical assessment, kita dapati tidak sihat. So kita kena check sama ada dia berlaku kebengkakan air di kaki ataupun sebagainya. So you boleh check sama dia ada edema ataupun tidak. So biasanya kanak-kanak yang berlaku masalah kebuluran dan sebagainya ada tendensi untuk berlaku edema, kebengkakan air di dalam badan. So you boleh check edema. Macam mana you nak check edema seseorang tu?
Okay, cuba you tekan kaki you tu. Okay, now cuba you sambil dengar lecture I ni, cuba you tekan tekan kaki you tu. You tekan and then you kira 1001, 1002, 1003, naik tak balik kaki you tu. Faham tak? You cocok kaki you tu, naik tak balik. Kalau dalam after 1003 second tu you tak naik, maksudnya berlakulah edema. Alright? Okay, untuk graf kita check nanti. Okay, wait for height. Wait for height ni adalah di mana kita guna bila kita tak tahu umur kanak-kanak tersebut. Kan tadi kita dah guna wait for age, tapi wait for age kena tahu umur. Sekarang ni kita tak tahu umur, so kita boleh guna another indicator kita panggil sebagai wait for height. So wait for height dia boleh tengok body weight in a proportion to attain growth in length or height. So nak tengok berat tu sesuai tak dengan ketinggian dia. So ini kita boleh guna bila kita tak tahu umur kanak-kanak tersebut. Right? So nanti kita boleh detect whether dia wasted ataupun severely wasted. So wasting ni wasting dalam bahasa Melayu kita panggil susut, kesusutan. Apa ayat dia? Susut. Susut is kesusutan, tersusut. Apa ya? Wasting is susut. Okay, jelas tak susut? Susut, kehilangan berat badan secara mendadak. Okay, wasting. So wasting ni biasanya disebabkan oleh recent illness, berlaku kesakitan yang baru berlaku ataupun berlaku shortage makanan, ke food shortage apa eh? Nak cari words je. Food shortage ke, you faham kan? Food shortage kan? That yang mana menyebabkan acute and severe weight loss. Acute ni berlaku secara recently and mendadak, terus kena. Dia bukan prolong, dia bukan repeated illness. Okay? Tetapi kadang-kadang chronic undernutrition or illness can also cause this condition. Tetapi biasanya wasting ni dia adalah disebabkan oleh berlaku kesusutan badan yang mendadak disebabkan oleh recent illness ataupun berlaku bekalan makanan yang stop secara tiba-tiba. Biasa dia ada makanan, tetapi tiba-tiba, contohnya di kalangan nelayan, tiba-tiba berlaku monsun yang berpanjangan, for example, ataupun berlaku berlaku apa tu panggil drought apa apa kelas drought, kemarau. Yes, kemarau yang berpanjangan. So food shortage berlaku, jadi menyebabkan, boleh menyebabkan ada risiko untuk wasting. Jadi ini adalah antara indikator yang boleh guna untuk ukur wasting ataupun severely wasting. Okay, jelas tak kelas? Okay, yang keempat kita ada yang of course lah kita panggil sebagai BMI for age. BMI for age ni memang kita akan guna untuk screen sama ada obesity, overweight ataupun underweight. Alright? Yang ni sebagaimana kita semua maklum memang adalah tool untuk tengok sama ada boleh diagnose untuk any specific health condition. Okay kelas, jelas tak setakat ni? Jelas. Jelas, doktor. Alright. Jelas, jelas. Okay. So ambil nafas kejap. Okay, pergi pada jamboard kumpulan masing-masing. Okay, you all ada jamboard kumpulan masing-masing kan? Sekejap, mana jamboard saya? Okay, setiap kumpulan, cuba you tulis apa yang you dah faham untuk height for age, apa untuk weight for age. Okay, cuba tulis sekarang. Tulis je apa yang you dah, you boleh ingat. Okay, so ambil peluang ni untuk terus lepas dengar, terus tulis apa yang you dah faham tentang height for age, weight for age.
Siapa yang dah advance boleh buat untuk gusrat sebelah. Weight for height, BMI for age. Cik bagi dalam masa 2 minit untuk you catat apa yang you dah faham tentang height for age, weight for age, alright? Kita nak lepas sambil dengar, sambil buat supaya kedua-dua otak kiri dan kanan berjalan seiringan bersama. Kalau jawapan sama tak ada masalah. Dalam exam, jawapan yang sebijik tu yang masalah, okay? So dalam ni kalau jawapan tu sama dengan kawan-kawan tu tak ada masalah. Ini adalah untuk tengok tahap ingatan you dan tahap kefahaman you. Okay? Kalau you tak jelas, you boleh tengok nota. Okay? Group 1 is coming. Okay, buat je, tulis je. Saya bagi masa. Jangan malu untuk salah. Bila salah maksudnya kita belajar. Tiada manusia yang perfect, yang tak ada kesalahan dalam kehidupan, eh. Biar salah sekarang, jangan salah kemudian. Okay? You boleh tulis pakai sticky notes kelas. Kalau yang tak biasa, you boleh pilih sticky notes dekat tepi ni. Ada sticky notes and then you boleh type. Then contohnya type saya cute, contohnya tak ada kena mengena. So save. Okay, so dia akan keluar kat situ. Okay, delete baliklah. Dia tak ada kena mengena. Okay. And then kalau tu you boleh pakai text juga. Ambil text box ke. So ikutlah ke apa saya ni. Allah, wording saya tak ada ni. Dia nak buat garis-garis, corak-corak abstract pun boleh jugalah. Okay. So ikut kreativiti masing-masing, asalkan ada jawapan dekat situ. Okay, I'm observing all the groups. Tengok groups mana yang paling aktif sekali. Right? Between these 5 groups. Yes. Okay, 1 minute left. Okay, group 1 ni tak ramai. You ada 18 orang kan? I think every... So at least ada 10 jawapan dekat group 1. Okay. Okay, macam height for age, you kena terus specific. You kena... cakap adakah, apakah unit pengukur, apakah indikator untuk apa, alright? Okay, betul. Okay, group two sila bersemangat sikit group two. Ada jawapan satu je dekat sini. Okay, group two sila bersemangat sikit. Okay, group three memang bersemangat, ada ikan lagi ha. So mungkin dia nak kata ikan is one of a protein that is very important for child development. Ikan ke tu? Whatever lah, asalkan you faham apa benda yang you buat ni, right? All answers kita raikan. Okay, macam khas untuk kanak-kanak, yes. Tapi boleh tu apa, berkhususkan lagi. Rajin, siapa yang melukis ikan padam balik ni, eh? Okay, group 3. Where's group 3? Come on, group 3. If tak tahu umur, so boleh guna cara ni. Oh, group 3 dapat. Group 3 tadi advance. Okay, good, very good. Group 3. Oh, bukan stunning, eh. Stunting class. Stunning tu menggoda. Okay. Stunning tu macam stunning. Wow. It is stunting. Nampak tak dekat sini? This is stunting. It's not stunning. So at least you learn to write the proper words. Nanti bila exam kalau dah tulis stunning dah salah, for example. So bila you tulis, you boleh, kita boleh betulkan sama-sama. Okay, this is very effort sangat siapa yang tulis pakai ni ha. Okay, kelakar you all semua. Alright. Alright, group 4. Besarnya siapa tulis ni? Identify yang stunted, alright. Okay, I hope group 4 lebih ramai yang join untuk tulis apakah apa you faham tentang height for age and weight for age. Alright, kelas? Alright, so now you're getting to the point, okay? You tahu dah height for age adalah untuk stunting,
weight for age adalah untuk reflect underweight ataupun severely underweight. Right class? So weight for height kita guna adalah untuk bila kita tak tahu umur dan boleh tentukan sama ada orang tu severely wasted ataupun wasted. And apakah disebabkan oleh apa class? Recent illness ataupun berlaku food shortage. So saya harap nanti ada jawapan tu muncul dekat sini. So BMI for age adalah holistic. Dia, kita boleh tengok sama dia ada overweight, obese and also underweight. Alright class? So you have to jot down kalau macam weight for height, bila kita tak tahu umur dan berlaku acute disease ataupun berlaku food shortage dan sebagainya. Okay class. Oh tak ada siapa tulis kenapa kita guna height for age itu ataupun weight for height, kenapa kita kena ada length? Siapa tahu? Siapa tahu kenapa kena ada length juga? Tak bukan hanya semata-mata height. Who knows the answer? Cepat, siapa tahu, siapa dapat jawapan tepat akan menjadi kesayangan saya lah. Okay Izzati, yes betul. Untuk bayi yang tidak boleh berdiri. So kita ada length sebab untuk, yes Syamsita, good. So kita guna length untuk ukur kanak-kanak yang tidak boleh berdiri. So bila tidak boleh berdiri, kita akan baringkan dia, akan dan ukur dia punya length. That is why kita ada length as well, bukan setakat height. So both did a good job, okay? So kalau dia 3 tahun dan dia boleh berdiri dengan tegak, kita pakai kita boleh pakai stadiometer lah, tapi if still wobbly then kita akan baringkan. Alright. Okay, now we going to the next part. Nanti you all boleh sambung lagi lah lepas after class kalau rajin eh. Sekejap saya share screen. Jadi untuk kita plotkan pada graf, kita ada dua jenis point of indicator, right? Sekejap ya. Okay, untuk kita ada dua yang saya kata tadi. Kita ada persentil eh kelas, kita ada dua indikator. Satu kita panggil persentil. Lagi satu kita panggil Z-score. Okay. So ada persentil, ada Z-score untuk tentukan kanak-kanak tu bila kita plotkan pada graf, kita nak guna graf persentil ke nak guna graf Z-score. So ada dua pengukuran yang kita boleh guna. So ini adalah salah satu contoh graf persentil. Okay, so graf persentil dia akan pakai kalau less than 5, you nampak tak ni 5 persentil, warna kuning ni, all the warna kuning-kuning ni. Okay, kalau nampak warna kuning-kuning ni. Okay, ni semua adalah persentil. So kalau bawah persentil, mana-mana kanak-kanak bila kita plotkan bawah 5 ke bawah, okay, 5 ke bawah ni kita panggil sebagai underweight. Okay, kalau tengok dekat sini dia punya indicator. Okay, kalau less than 5 persentil dia adalah underweight. Okay. So bila kita plotkan any titik, kalau contoh titik tu jatuh dekat sini, jatuh pada BMI dan ni adalah umur, pada umur berkenaan dan dia punya, this is BMI dia. Okay, ini adalah untuk graf, ini adalah carta untuk BMI for age. Okay, kalau height for age, yang ni akan jadi height lah. Height for age.
kalau so tengok carta apa yang you nak guna dan apa measurement yang you nak ukur. So katakan you nak ukur BMI for age. So sini adalah BMI lah of course. So katakan you dapat BMI kanak-kanak tu you dapati kanak-kanak tu pada umur ni saya tipu-tipu je eh. contoh biasa-biasa je. Contoh kanak-kanak tu dia berumur 11 tahun. Okay, nampak ke? Okay, dia berumur 11 tahun. Dan bila you kira BMI for age dia, you dapati BMI dia 12. Okay, BMI dia 12. So, you nak tahu sama ada dia ni bila kita plotkan pada graf, dia jatuh pada indikator mana. So, dia umur 12 tahun, dia umur 11 tahun. So ni umur 11 tahun. So buat je panjang-panjang 11 tahun pada garisan ni. And then BMI dia 12. So buat kat sini BMI 12. So dia jatuh pada coverage mana kelas? Under coverage warna kuning ni kan? So bila jatuh. Betul Aiman? Betul doktor. Underweight. Yes, betul. Dia adalah underweight sebab jatuh pada coverage yellow ni. Mana-mana, so garisan melengkung ni, okay, mana-mana yang jatuh bawah garisan melengkung ni adalah bermaksud bawah 5%, bawah 5%, bawah 5%. So dia adalah bila kita kata bawah 5%, dia adalah underweight. Kalau healthy weight adalah daripada 5% hinggalah 85%. Tu adalah healthy weight. So ini adalah 5% tadi sampailah sini. Sekejap tukar warna lain. Okay, ini adalah healthy weight. Antara 5% to 85% adalah healthy weight. So di bawah lengkungan ni sampailah dalam lingkungan ni, semua ni adalah healthy weight. Jadi you kena jelas eh, ingat eh. So overweight adalah antara, ni overweight, antara 85% until 95%. So 85 dekat sini, 95 dekat sini. Mana-mana yang jatuh bawah lengkungan yellow, warna kuning ni, mana-mana titik yang jatuh pada lengkungan kuning ini kita kata sebagai overweight. So untuk 95% ke atas, more than 95% kita kata adalah obese. So mana-mana yang atas lengkungan 95 ini, inilah semua ni, mana-mana titik yang jatuh pada garisan merah ni adalah apa kelas? Obese. Okay, jelas? Jelas doktor. Jelas doktor. Okey. Doktor. Ya, saya. Kalau tengah-tengah kira tu dia kat di antara dua, nak ambil sana doktor? Di antara dua contohnya macam mana, maksudnya antara dua apa? Contoh dia punya apa tu, bila kita dah dapat titik tu dia dekat tengah-tengah ni kan, macam antara obese dengan overweight kan. Kita nak kira macam mana doktor? Maksudnya pada lengkungan dekat sini ni. Pada dekat tengah-tengah tu. Okey, jarang sangat berlaku yang betul-betul titik berlaku atas lengkungan tersebut. Betul-betul atas lengkungan tu jarang sangat berlaku, tapi bila berlaku you boleh kata it is on the border between overweight and obese. You can mention jatuh pada betul-betul pada it is totally on the curve of the 95%. For example kan, betul-betul jatuh, contoh bila Aiman tadi buat, betul-betul jatuh kat titik ni kan, nampak tak? Sorry, ambil warna lain sekejap eh. Okay, contoh you all buat betul-betul jatuh pada titik ni, yang warna hijau ni, sekejap eh, lambat muncul. Nampak tak? Warna hijau. Titik saya buat ni hijau, nampak tak? Okey, betul-betul jatuh pada nampak lengkungan. Okey, betul-betul jatuh pada lengkungan pada curve 95% ni. So you kata it is
it is located totally on the curve of 95 percentile. So it means it is between overweight and obese. Tapi I would suggest it is categorized into obese lah sebab dah masuk dalam kategori 95, from 95 and above. So dia dah masuk dah dalam kategori 95 percentile. Tetapi jarang sangat berlaku lah. Alright. Normally dia termasuk dalam curve tersebut. Alright. Very good question, Aiman. Thank you very much for raising up the question. Okay, so at least kita tahu apa yang you akan buat sekiranya jatuh pada titik persimpangan. Okay, you dalam dilema lah, titik persimpangan pula jatuh titik interception ni. So you can decide, normally you can decide lah based on your observation. Contohnya kalau you tengok kanak-kanak tu jatuh pula pada titik antara fifth percentile dengan bukan fifth percentile. So you nak tentukan sama dia ada underweight ke ataupun bukan underweight. So normally kalau di dalam titik interception antara fifth percentile dengan underweight ataupun normal, kita go to underweight lah sebab kita tak nak dia ada risiko lebih untuk underweight. Jelas tak kelas? Okay Aiman. Okay doktor. Peher. Alright, good. Ada lagi soalan? Okay, kalau ada soalan nanti just unmute je ya kelas. So kita go to the next one. Okay, sekarang ni saya nak you all dalam group masing-masing kira BMI. Saya nak tengok you all masih tak ingat BMI. Sekarang kita nak tengok case Luqman. Kita nak belajar untuk plot dan interpret BMI for age bagi Luqman. So sekarang ni dia bagi umur dia 3.5 tahun, weight 16.9 kilo. Height 105.4 cm. So kelas masing-masing kira dalam jamboard group masing-masing BMI dia berapa. Saya nak tengok you masih ingat tak. Kira je semua orang jawapan sama ke tak sama ke, kira je and then letak dekat jamboard masing-masing eh. Okay, saya bagi dalam 1 minit. Saya tengah memerhatikan grup masing-masing ni. Grup 3 lukis Doraemon pula ha. Sempat eh lukis Doraemon nanti saya share sekejap eh yang you all buat ni. Okay kelas, 50 seconds left untuk you kira BMI. Jangan bagi rumus je, kira juga. Hopefully semua tak ada masalah untuk masuk jamboard. Kalau ada siapa ada masalah untuk masuk jamboard, jangan segan-segan untuk bagi tahu eh. Kita terus praktis semasa lecture. Bila dah habis lecture, you tak sempat punya lah nak praktis sendiri-sendiri. Kalau sempat, saya sangat hargai eh. Okay, kira BMI kelas, berapa BMI Luqman ni? Sebab jangan tak percaya, tahun 4 pun ada masih yang tidak tahu untuk kira BMI. Kalau tak tahu kira BMI, lepas tu unit salah dan sebagainya. Okay, kumpulan 5 yang jawab 7.5, cuba kira balik. Macam mana dapat 7.5 tu, kira balik kumpulan 5. Okay, bila you kira kita, bila salah tak malu sangat sebab tak ada nama kan. Jadi letak je jawapan. Sebab saya tak tahu pun siapa yang bagi jawapan ni. Okay, you tak akan rasa malu lah untuk kalau salah pun. Kita kan orang yang pemalu semua. Okay, cepat kelas. 10 second left. Saya harap sangat hargai semua participation daripada kelas eh. Alright, okay. So rata-rata dapat bagi jawapan yang tepat 15.21. Okay, so kita kata 15 lah. Okay. Saya letak 15 sebab graf ni kecil nak tunjuk dengan titik-titik ni tak nampak. So kita ambil 15 boleh eh kelas. BMI dia kita kata sebagai 15.
Okay, so bila BMI sama dengan 15, umur Luqman ini adalah 3 tahun 5 bulan. So 3 tahun 5 bulan. So ni adalah umur 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun. So dia 3 tahun 5 bulan. So 3 tahun 5 bulan should be between this. Okay, so you buatlah garis panjang. Okay. So maafkan tangan saya yang bengkak-bengkok ni. Okay, so BMI dia sekarang, BMI dia dapat berapa? 15. So 15 adalah ni 12, ni 14, ni 16. 14, 16. So 15 should be yang ni lah. So buatlah 15 kat sini. Jadi you akan dapat titik interception dia dekat sini. So sini ni, titik interception ni jatuh pada curve apa kelas? Curve between normal. Yes, normal. Okay, sebab dia antara 5% hingga 85%. Very good job. Okay, semua you dah dapat tahu Luqman ni jatuh dalam kategori normal. Okay, sebab saya ulang, dia jatuh pada titik antara 5% to 85%, dia adalah normal. Dan kalau tengok betul-betul, dia jatuh pada curve ni. Curve ni adalah curve apa ni? Curve 20, saya tak jelas lah, tapi kalau graf besar antara, dia jatuh pada curve 20th percentile, macam itulah lebih kurang. Okay kelas? So biasanya 50 percentile ni adalah antara titik tengah lah untuk average. Biasanya kanak-kanak pada umur Luqman ni 3 tahun 5 bulan, biasanya kalau dia biasanya average ramai jatuh pada 50th percentile. Kalau kita tengok statistik, penuh pula. Okay, biasanya ini kita panggil sebagai bell graph. Sengit sikit, patutnya bulat dekat loceng dekat sini, bell graph. Okay, bell graph. Okay, so taburan normal. Okay, ni negatif 1 SD. Biasanya kebanyakan umur Luqman dia akan jatuh, ataupun ini pakai Z-score. Umur Luqman biasanya biasanya rata-rata adalah pada 50% ni, pada titik tengah ni. So semakin menghala ke positif adalah semakin overweight, kalau menghala ke negatif adalah semakin underweight. So berbalik kepada graf tadi, okay, rata-rata kanak-kanak umur Luqman ni dia adalah average dia pada curve ni. Tapi kalau dia semakin jatuh ke bawah adalah semakin underweight. Kalau semakin naik daripada average ni adalah semakin obese. Alright kelas? Okay, tadi saya bagi tahu. Aiman ada soalan ke? Tak ada, Doktor. Alright. So macam saya bagi tahu tadi, kita ada dua plot, kita ada dua points yang kita guna. Satu apa tadi kelas? Percentile kan? Percentile. So you kena ingatlah 5th percentile, 85, kalau below 5th percentile apa indikator dia untuk BMI for age. Kalau between 5th to 85 apa, 85 to 95 percentile apa, more than 95 percentile apa. Okay. So another one selain percentile, kita ada Z-score. Okay, Z-score. Z-score ni indicator dia, instead of percentile dia pakai nilai Z-score. So dia adalah 0, negatif 1, negatif 2, negatif 3 ataupun 1, 2, 3 SD. Standard deviation. Okay. Standard deviation. Variance dia. Okay. Okay, yang ni carta ni you kena ingat lah. Kalau untuk BMI for age ke contohnya, kalau jatuh, okay, kita buat satu contoh.
kita buat satu contoh. Ini adalah underweight boy. Eh? Nampak tak ada gambar budak ni? Dia satu tahun satu bulan. Okay. Dan dia punya tinggi 70.3, berat dia 7.5. Sekarang ni dia nak tengok weight for age. Dia nak tengok apa kelas? Weight for age. So kita nak tengok berat kanak-kanak ni sesuai tak dengan dengan umur dia. Okay, jadi sekarang ni kita cuba plotkan, dia bagi umur kanak-kanak ni 1 tahun 1 bulan. So ini 1 tahun 1 bulan dekat sini. Okay. Kemudian dia punya dia punya apa? Dia punya berat. Berat dia berapa? 7.5. So 7.5 antara 7 dengan 8. So 7.5 dekat sini. So kita buat garis dia panjang-panjang, umur 1 tahun 1 bulan. Lepas tu berat dia 7.5. Oh, bergerak. So saya punya bergerak pula dah. Alamak. Hilang pula guys. Tapi you faham tak yang tadi tu? Oh, dah ada yang tolong buatkan. Okay, good. So, satu tahun satu bulan, kebat garis dekat atas ni. Okay. Kenapa saya punya bergerak? Okay, 1 tahun 1 bulan, buat garis panjang. Kemudian 7 tahun 5, berat dia 7.5 kilo. So, akan dapat titik interception dekat sini. So, titik interception ni dia jatuh antara negatif 3 dengan negatif 2 ST. Okay. Juga warna kan. So dia jatuh below negatif 2 SD. Ataupun kita kata between negatif 2 SD and also negatif 3 SD. So kalau dia jatuh below negatif 2 SD tapi dia tak jatuh lagi bawah negatif 3, rasa-rasanya kelas dia dekat mana? Cuba you bulatkan dekat sini. Dekat sini cuba you tulis jawapan masing-masing, tulis jawapan dekat jamboard masing-masing. Jadi kategori untuk budak ni dia jatuh kategori apa? Untuk weight for age. Tulis jawapan masing-masing dalam sticky notes ke apa, dia hilang ke? Tak apa, hilang kita nanti kita isi balik, jangan risau, tulis je jawapan masing-masing apa. Tadi untuk weight for age. Okay, untuk weight for age dia jatuh antara negatif 2 SD. You kena tengok dia guna weight for age. Okay, dia jatuh antara negatif 2 SD dia apa. Okay, masing-masing tulis jawapan Tak kisah jawapan salah ke betul, tulis je jawapan apa yang you rasa. Tak ada rasa malu pun sebab tak ada nama pun, tulis je jawapan apa. Okay, saya bagi masa you 1 minit untuk you tulis jawapan.
Group 1 tadi yang kosong tak apa, you tulis je jawapan walaupun kosong dekat sini. Okay. Tulis apa jawapan. Doktor, saya tak boleh nak buka Doktor Jambot table tadi. Dia lag. Kumpulan mana ni? Kumpulan which group? Saya kumpulan tiga. Saya tadi saya buka jam, Doktor. Pakai laptop ke handphone? Pakai tab. Pakai tab. Tak boleh masuk langsung eh? Dia jadi lagging terus. Okay. Tak apa, nanti bila... tak apa. So once nanti bila dah habis lecture, kalau you try to buka balik semula, tengok balik pun kalau okey tak? Boleh, saya buka pakai PC lah lagi. Okey. Terima kasih untuk siapa tadi, saya tak nampak nama, bagi tahu tadi eh. As long as you boleh. Adib betul. Siapa Adib? Adib, okey. Kelas ni macam ramai juga. Boys, berapa orang boys eh kelas ni? Ramai lah tu, 11. 13. 10. Korang transgender. Dalam sejarah, berapa? 10. 13. Mana satu ni? Yang sohehnya belas-belas lah, okey. Oh, soheh belas-belas. Okay. Dia keliru tu. Okey. Ada kekeliruan gender juga ke kat sini? So tapi dalam sejarah lah ramai lelaki, jarang sampai lebih dari 10 eh. Biasa 5-6 je. Alhamdulillah. Ini nak lukis apa pula ni? La ilaha illallah. Oh, this sad sebab underweight. Alright. Okay. You nak express emosi pun tak apa. Okay. Okay, kelas. So you faham kan kenapa you dapat underweight ni? Alright, so you akan tengok, you akan tengok kalau dia nak tengok weight for age, you tengok dalam weight for age kalau jatuh bawah below negative 2 tapi tak sampai lagi di bawah lengkungan negative 3, curve negative 3, dia adalah underweight. Kalau dia jatuh bawah negative 3, maksudnya dia adalah severely underweight. So class, you kena ingatlah untuk age indicator ni, apakah dia punya interpretation. Alright, so jangan risau sebab kita akan ada latihan yang akan saya bagi nanti. Okay, kemudian bila you dah tahu macam mana nak guna secara manual, nak plot kan, kemudian kalau you nak confirm dengan betul ke apa yang you buat ni, sebenarnya WHO dah sediakan calculator, kita panggil sebagai WHO Entro version 3.2.2. So ini adalah dia punya laman web. Yang ni semua ada dalam slide notes. Nanti you boleh tengok. And then you boleh key in je weight dia, length dia apa. Lepas tu dia akan automatic keluar result untuk weight for height, weight for length, weight for age, length for age, BMI for age. Tetapi ini akan berguna, dia tidak akan berguna kalau you tak faham apakah, bagaimana dapat numbers ni. Alright. So dia ada dua dekat sini. You akan nampak persental dan z-score. So sekarang you dah faham, baru you boleh guna calculator ni. Alright. Siapa nak calculator ni boleh PM tepi lah, nanti saya bagi kalau siapa yang berminat. Okay. Okay, so kita sebenarnya dah habis
dah cover topik-topik penting untuk lecture hari ni. Kalau you nak full lecture, you boleh tengok dalam rakaman yang saya dah letak dalam e-learn. Okay. So kemudian kita ada go formative. Kalau you pergi dekat sekarang ni, you boleh rehat-rehat sekejap. Saya bagi masa rehat untuk 2 minit. Okay, sambil you buka Padlet. Ya, ataupun saya ada bagi arahan dalam WhatsApp kan. Buka link, saya ada bagi link GoFormative, betul? Cuba you tekan link yang saya bagi dalam WhatsApp tu. You akan appear satu latihan lah. You kena buat ni juga sebab dalam ujian satu you, dalam ujian dua mungkin, ujian dua tak adalah. Dalam final exam you akan ada, sebab peperiksaan dijalankan secara online. Jadi you akan ada tendensi untuk menggunakan GoFormative sebagai salah satu method untuk plotkan graf bagi tajuk ni. So make sure everyone try to practice this. Okay, semua buka dah, buka dah, boleh buka tak GoFormative ni? Boleh. Okay, boleh doktor. Alright. So cuba buat untuk soalan satu, tak payah buat lah yang BMI for each case Luqman ni sebab kita dah buat tadi dalam contoh latihan. So buat untuk Malik ni. Yang ni kita akan pakai Z-score. Cuba buat soalan nombor dua ni. Saya sekejap ya. Saya bagi masa 5 minit untuk you try untuk buat. Betul, ada berlaku kelewatan sikit lah sebab line mencemburui. Lain mencemburui. Okey, tak apa. Saya bagi siapa yang ada masalah lain boleh buat lambat sikit pun tak apa. Siapa yang tak ada masalah lain continue eh. Dekat WhatsApp saya ada share cara untuk buat macam mana untuk tanda go formative tu. Sila tulis nama penuh ya. Nama penuh dengan nombor matrix bagi you biasa dengan buat benda ni. Nanti bila ujian nanti tak terlupa, tulis nama penuh dengan nombor matrix, okey? Bila you dah habis plot kan, you tulis apakah interpretation dia, tulis terus tulis dekat graf tersebut. Cara nak buat saya ada tunjuk dalam WhatsApp. Saya bagi masa dalam 5 minit. 12:20 kita tengok you punya soalan nombor 1. Okay, ni yang akan saya, bila you dah buat semua graf tu akan muncul dekat screen ni eh. Yang ni Nurul Nabila tengah buat juga kot. Wong tengah buat ni. TV Nak Aravan pun tengah buat, yang lain-lain boleh try masuk dan buat eh untuk soalan nombor 2. Soalan nombor 1 tak perlu sebab kita dah buat dah tadi dalam kelas. Sekarang soalan nombor 2. Malik is a boy who visit the health center. Kalau siapa yang ada masalah untuk buat, bagi tahu eh.
Senyap je all. Okay, Wong dah keluar dah ni. Satu garis je Wong. So you tulis interpretation dia juga eh. Ni Wong Coklat ke? Betul ke saya sebut nama Wong? Ya, yeah, doktor. Oh cantiknya Hafizi punya line. Kalau siapa yang tu you boleh guna, you boleh pilih line dekat Go Formative tu instead of Scribble. Macam Wong you guna you guna line tu kan? Ya, yeah, doktor. Yes. Kemudian tulis interpretation terus dekat dekat sini. Apa apa interpretation untuk Malik ni? Boleh resubmit lagi sekali Wong kalau you terlupa nak tulis interpretation. So apa yang you berdasarkan apa yang you plotkan, what is the interpretation? Siapa ni? Doktor? Ya, yeah, saya. Doktor, kita nak jawab ni maksud dia kita cakap yang dia punya BMI tu normal kan? Berdasarkan you punya plot tu, you dapat apa? Tengok kategori dia lah. So Z-score, you tengok kategori untuk Z-score BMI for age. Kalau BMI for age tadi Ya ni. So kita pakai Z-score, so kita kena guna indikator macam ni. So kalau you plotkan dia above 3, obese. Kalau you plotkan dia above curve 2, dia overweight. Kalau you plotkan di atas lengkungan 1, dia possible risk of overweight. Kalau you plotkan dia jatuh between 0 hingga negative 1, dia adalah normal. Kalau you plotkan dia jatuh bawah negative 2, dia adalah wasted. Kalau you plotkan jatuh bawah negative 3, dia adalah severely wasted. So ini adalah indikator yang you akan pakai untuk BMI for age. So yang ni dia adalah soalan dia nak kira apa? Saya dah lupa soalan dia. Mana soalan dia? Dia minta length, how does Malik's length for age compared to the median? So kalau dia minta length for age, you kena tengok indikator untuk length for age. So kalau length for age, you akan tengok sekiranya dia jatuh bawah negative 2, dia adalah stunting ataupun stunted. Kalau dia jatuh bawah negative 3, dia adalah severely stunted. Kalau yang lain-lain itu normal kecuali above 3. Above 3 kita panggil, abnormal. Dia ada masalah hormon endocrine, tallness kita panggil. Bukan obese ya, doktor? Yang ni height for age. Dia nak tengok apa height. Dia nak tengok height for age kan, length for age. You kena kenal pasti dulu apakah gross indicator yang soalan minta. Okay. Kenal pasti dulu gross indicator. Dia nak tengok height for age ke, dia nak tengok weight for age ke, weight for height ke, BMI for age. Lepas you dah kenal pasti, baru you kena tengok dia punya interpretation. So saya rasa ada tiga langkah penting yang you kena kenal pasti. Pertama, you kena tengok sama ada dia guna Z-score ataupun persental. Yang kedua, you kena kenal pasti which type of gross indicators it is referring to. Okay. Yang ketiga, baru tengok interpretation dia jatuh pada which curve. So there's three important things lah saya rasa je yang dia kena buat. Sekejap ya. Pertama, kenal pasti points of growth. Sambil you buat, sambil I tulis lah ni. Sama ada percentile ataupun Z-score. Tak turun bawah lah.
So I think these are the steps that you need to know. Pertama, identify the points of growth yang soalan tu guna, sama ada persental ataupun Z-score. And then second one is to identify which growth indicator, height for age ke, weight for age ke, weight for height ke, BMI for age. And the third one is which curve does it fall? Does it fall above 1, does it fall above 2, or does it fall above 3? Okay. Terdelete pula. Okay, untuk macam Afizi, macam Shasmita, Nurul Nabila, okay, Rufina, you dah buat jawapan tu, you kena tulis macam Wang buat ni, okay. The point is situated between 0 and negative 2. Alright. So, what is the interpretation? So, sebenarnya dia sebenarnya kosong. Okay, dia jatuh pada titik kosong. Okay, it is between 0 and negative 2. What is the interpretation? Okay, Wong, macam Wong buat between 0 and negative 2 ST. So what is the interpretation? Is it negative 2? I don't think so. Saya rasa dia tak masuk sampai negative 2 tu, Wong. Saya rasa dia between 0 and 1. Between 0 and negative 1 ST. Sebab dia punya garisan untuk yang ni, dia tak nampak yang 1 ST tu. So, nanti saya tengok soalan dia. Okay, macam Nurul Nabila tulis apa interpretation dia. So, which curve does it fall between, contoh between 0 and negative 1 ST. So, it mean it reflects a normal weight, for example, if a normal height. Okay. You kena cakap interpretation, semua kena cakap interpretation dia. Okay, mana yang lain-lain? Are you following guys? Yang lain-lain senyap je? Ada kesukaran ke? Macam Afizi buat, you're getting better. The line is intercept at 0 and negative 1, I think. Sebab yang ni dia punya graph dia tak tunjuk 1 ST, negative 1 ST. Jawapan Wong pun we accept. But you have to put the indication. Maksudnya they still know ketinggian ni macam mana. What is the implication of the ketinggian? Betul. Ya, saya. So kita kena bagi tahu dia punya dekat Z score tu normal ke ataupun tanted apa semua. Lepas tu kena bagi tahu kan dekat dia punya titik tu jatuh kat mana. Haa, nak tahu bagi tahu titik tu dekat mana, is a bonus lah. Sebab you sebenarnya dah plot kan, tapi lebih untuk you faham. So that's a bonus, tapi yang paling penting you kena tunjuk dia punya interpretation. Okay, kelas semua, the most important, the most crucial thing is to interpret what does it mean by the interception that you make here. Okay, by pointing out the interception is between something and something, it is a bonus lah. Maksudnya you betul-betul faham. But the most important marks given is the interpretation. Okay, hopefully semua jelas eh. By plotting one mark, for example ada markah, by plotting by kalau you betul plot, dapat satu markah, and by interpretation is another mark. Alright, make sure you know how to interpret.
Terbalik lidah, okey? Doktor? Ya, saya. Kalau point tu betul-betul atas sikit daripada line? Atas sikit daripada curve maksudnya, Anis? Haa, curve. Macam saya, atas sikit, kalau betul-betul atas sikit daripada curve, dia dah masuk curve tersebut. Contohnya, atas sikit daripada curve kosong, maksudnya dia between kosong hingga 1 SD. So kalau between kosong hingga 1 ST, between kosong and 1 ST campur bahasa Melayu bahasa Inggeris, between 0 to 1 ST, maksudnya it is a normal height. Kalau dia above curve 2 and between curve 2 and 3, dia adalah still normal height. Macam tu ke maksud Anis? Macam tu. Sebab tu saya cakap bila dah plot kan, you boleh emphasize that by pointing out dia line yang intersection tu berlaku pada curve mana, between kosong hingga negatif 1 ke contohnya, sebab dia berada pada atas. Kita yang jadi masalah bila berada pada betul-betul curve tersebut, kalau atas ke bawah ke, memang itu kita jangkakan lah. Saya menjawab ke apa yang you tanya, Anis? Menjawab. Okay. Alright. Sama-sama. Okay, Nurul Nabila, you kena bagi tahu the interpretation tu wajib Nurul Nabila eh. So rata-rata dapat macam yang dikehendaki. Kalila, you dia umur berapa? 1 tahun 6 bulan. Kalila, make sure you ambil 1 tahun 6 bulan. Yang you plotkan sekarang ni baru 1 tahun. You kena make sure you ambil 1 tahun 6 bulan. Okay Kalila, you get it? Kalila, yang you plotkan sekarang ni, you start daripada 1 tahun saya rasa ni. You kena ambil 1 tahun 6 bulan. Okay doktor. Alright. Okay. Jadi kena hati-hati bila jawab soalan ni. You kena tarik nafas, tenang-tenang, jangan stres. Baca betul-betul soalan dia. Macam Kuan Jin Wen, you tak boleh kata Nur has problem. Kita tak tengok dia ada masalah kesihatan ke tak. Kita kena jawab based on dia punya interpretation. Interpretation dia kena betul-betul ikut interpretation yang Z-score. Kalau dia normal, is normal. You tak boleh cakap health problem because we are not measuring their health. Kita hanya tengok kepada status ketinggian dia berdasarkan Z-score. Boleh Kuan? Okay doktor. Alright, so make sure interpretation you mesti based on the box given here. Okay, you kena betul-betul ikut box here. So kalau dia normal, you jawab je normal height. Okay, no health problem is another indicator untuk benda lain lah, alright. Corina, buat apa ni Corina? Corina, you ada satu garis je, you kena ada garis lain eh. You kena make sure ada. Belum. Siap. Okay, sorry. Okay, berapa kerat je, where yang lain-lain tu mengikuti ke tak ni? Betul, saya dah buat. Tak tahu ada ke tak. Mana siapa ni? Zarul, kau kan. Nak. Oh, kongsi ni, komputer. Zarul. Tadi saya buat ke laptop Zarul. Sekejap. Nama siapa dekat sini? Yang dalam GoFormative ni siapa? Hafiz. Saya ingat pula. Okay, macam Hafiz ni tak tahu dah siap ke belum, tapi you have to put the interpretation eh. Betul ke 1 tahun 1, 2, 3, 4, 5, 6 and then dia punya length dia berapa tadi? Length dia 82 cm. Kenapa yang lain-lain dapat jawapan lain sekejap eh? Saya tengok semula. Macam wang tadi.
1 tahun 6 bulan. Okay, kalau you all tengok kat sini macam yang Hafiz buat, dia 1 tahun 6 bulan betul? Okay, betul dah ada garis dekat sini. Kemudian dia punya height dia ataupun length dia 82. 81, 82, 384, 82. So dia pula dapat titik, kenapa dia dapat titik kosong, antara kosong hingga 2? Dia dapat titik interception dekat kosong hingga 2, alright? So it is a normal height. Corina buat 1 tahun 6 bulan. Kemudian pada 82 cm. Pada titik ni pula graf dia bertukar ke? Doktor, yang sebelum ni tu garis dia sengit. Oh, yang mana? Yang Hafizi tu ke? Hafiz tu? Ya, doktor. Okey. Mata saya pun dah sengit agaknya, tak perasan, okey? Lain saya sengit, doktor. Ah, bahaya ni. Alright, betul. So garis dia sengit. Dia patutnya dekat sini. Terima kasih yang point out tadi, saya tak perasan nama. Hafiz, you kena make sure garis you tak sengit. So you patutnya dekat sini. You dah mengaburkan mata saya, okey? Bagus. Untuk yang perasan. So bila kita buat macam ni ramai-ramai, kita akan nampak kesalahan atau bukan kesalahan, kadang-kadang erroneous kan? Erroneous, aduh tak tentu. Okay, boleh tak yang lain-lain? Yang lain masih cuba ke? Sudah kecundang, kita tengok. Okay, Aiman is coming. Okay. Okay, good Kwan. Normal line, okay good. Apa's now? Damian, nanti you letak dia. So macam yang garisan sengit-sengit ni, you kena practice to make it perfect eh, supaya nanti ujian tak salah. Okay good. Siti Hajar pun dah buat, okay. Siti Hajar kena letak, macam Siti Hajar ni kemas, dia nampak interception dia terus dekat mana. So nanti tulis interpretation Siti Hajar. Zarul buat. Okay, Zarul pun nanti kena letak dia punya interpretation. Okay, kita ada lagi dua soalan. Yang lain-lain nanti siapa dah settle soalan satu, boleh soalan yang nombor dua, buat soalan seterusnya hingga yang sehingga ke habis. So nanti saya akan check kemudian dan bagi markah. Alright, boleh kelas? Boleh. Boleh doktor. Before we stop our class for today, is there any questions? Doktor. Ya, saya. Tadi saya dah submit tapi tak nampak nama saya. Baru submit ke? Just a few seconds ago ke? I think a few minutes ago. Oh, dah lama dah. Kadang-kadang maybe saya punya lagging ke. So kalau you dah submit, it should be okay. Dia akan muncul, cuma kadang-kadang lambat sikit. Okay, thank you doktor. Alright. Okay. Doktor. Ya, saya. Aina. Saya dah tekan submit tapi dia tak ada kat doktor punya tu. Lepas tu dia cakap kalau nak buat yang lain. Sila masuk Aina? Ha? Macam mana? Saya dah tekan submit tapi dia tak ada dekat doktor punya. Oh, kadang-kadang maybe lagging kot. Sama lepas tu dia cakap saya tak boleh nak edit dah. Maksudnya saya tak boleh nak, maybe kalau saya buat kerja yang lain, saya tak boleh nak submit dah. Doktor. Ya, saya. Jangan ya, Aina. Ini doktor. Lepas dah pilih nama tu, kena tekan profile atas tu. Lepas tu masuk dalam kod. Baru dia tak submit. Dia orang tak join tu doktor.
Oh, you all kena masukkan kod dia. Saya ada letak kod tak dekat WhatsApp tu? Diorang buat tapi tak masukkan kod tadi dekat profile. Ah, masukkan kod eh. Terima kasih pada siapa yang boleh figure out the problem, penyelesaian masalah tu. Terima kasih dekat Hafiz. Ah, terima kasih dekat Hafiz. Okay, kalau siapa yang ada masalah boleh tanya Hafiz eh. Saya punya assistant. Sebab saya pun terkena tadi. Ah, make sure you masukkan kod. Kalau tengok dekat WhatsApp tu, saya ada letakkan kod dekat WhatsApp. Dekat Padlet pun ada, saya letakkan. Sekejap eh. Faham tak apa kod saya masukkan tu? Siapa tadi yang tanya tadi? Allah, nampak WhatsApp saya pula. Aina dengan Ang tadi. Nampak, faham tak kod yang dimasukkan tu? Faham, doktor. Alright. Kalau you tengok dekat sini. Eh, tengok apa? Tak ada share screen tak? You masukkan kod ni. Tekan link ni dekat WhatsApp pun saya dah bagi. Tekan link ni dengan masukkan kod ni. X2EY6S. Right class. So, is there any problem lagi? Saya harap semua boleh cuba yang go formatif tu eh. Nanti kita tengok balik minggu depan, kita recap. Tak ada button masukkan kod pun. Sepatutnya ada. Nanti Siti Nurhaliza, macam nama artis tu. Nanti Siti tanya dekat Hafiz eh, kalau nak masukkan kod tu dekat mana. Boleh Hafiz, tolong assist. Tekan dekat profile tu. Boleh. Tu siapa boleh, takkan, tak boleh. Abang Hafiz ada tu semua. Bagus, ahli-ahli kelas ni eh. Alright. 11 orang peneraju utama lelaki ni. Okay. Hidup ayah Hafiz. Okay kelas, is there any more questions? So before we end our session, hopefully semua dapat dengan jelas. Dan kalau ada masalah boleh just WhatsApp me. I will try my best to assist lah untuk membantu kefahaman. Dan berkenaan dengan community project, I hope that you are progressing. So kalau boleh lagi cepat you selesaikan lagi bagus, sebab you all ada commercial class dan sebagainya. It will be a hectic semester for you this semester. So if you happen to have any question in regards to your community project, just WhatsApp me. Alright, so I think that's all for now. Dan kalau ada masalah, just again, you can refer me or you can refer to your colleagues first ke. Alright class? So jangan lupa untuk habiskan soalan-soalan di GoFormative. Thank you very much for all your active participation for this, for today's class. Okay, before we end, untuk yang Muslim, you can recite Surah Al-As lah. Okay, thank you very much class. Assalamualaikum. We will see you next week. Assalamualaikum. Wal-As. Thank you, Doctor. Thank you, Doctor. Thank you, Doctor. Doktor. Okay, ada soalan lagi baru nak tekan lip. Okay Najwa. Doktor nak tanya kan. Untuk doktor cakap nak kena interpret, saya buat macam text box aja ke dekat tepi saya punya line tu? You buat macam text box je dekat tepi tu. Dia ada option kan untuk tulis text box tu. Yes. Oh, buat jadi saya tulis je dulu dekat situ. Betul. Okay, baik doktor. Okay, tu je nak tanya. Alright. Thank you, doktor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.